jump subscribe. Push Ricky. Push ja. Push. One more week to go, ah, na shoot to that. Kuat lagi lah. Nambar, terus nambar. Okay. Up. Okay. Okay, bagus. 95. Nambar lagi, lambat. Alright. Go. 96. Turun nambar. Slow, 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 slow. Oi. Ni F1 ke? Kau nak kau buat lah. Sakit tau tak. Lagi. Tak larat dah. Last. Okay, last. Push. Thanks for watching.